attention please. This train will be taken out of service. Please alight at the next station. Thank you. 各位乘客请注意。 Sila kami perhatian, kereta api akan ditamatkan perkhidmatannya. Sila keluar di stesen berikutnya. Terima kasih. Ini rel kembali ke. In the rail berbit ini nih sila lirikade. Dari sini ini rel anibalum arti nilai itu. Nanti. I started recording, but whatever. Okay, then after that, what?